الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيئ الأسقام. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا رب العالمين اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Yoma lai yang fag mael walabonon, ilah man atallah biqual bin salim. Yerbaqshod pada hari yang akan datang nanti, itu hari kiamat, tidak akan memberi kamu kemanfaatan baik harta dan keluarga anak pinak, melainkan mereka yang datang menghadap Allah dengan hati yang penuh keimanan hati yang penuh kesejahteraan Sadaqallahul Azim Petikan surah Ash-Syu'ara Ayat 88-89 Sadaqallahul Yang berbahagia dan hormati dikasihi Pengurusi Dan kuasa Pengurusan Surah An-Nur Fasa 3A Bandar Seremban Selatan Dan yang berbahagia yang dihormati Ashabul Fadilah Tuan-tuan Imam dan yang dikasih dan hormati seluruh para jemaah surau An-Nur Fasa 3A Dan diraihkan bersama seluruh kehadiran pada petang ini Di kalangan rakan taulan sabahandai, handai jiran tetangga Yang jauh yang dekat Alhamdulillah Di petang yang pernah barakah di penghujung bulan Zul Qaedah Kerana malam ini kita akan masuk ke malam pertama bulan Zul Hijjah Berarti sudah selesai hampir 11 ataupun selesai sudah 11 bulan bulan-bulan Islam dan akan kita masuki bulan ke-12. Itu bulan terakhir bulan Islam, bulan Dhul Hijjah. Mudah-mudahan apa yang kita harapkan berlalunya dari hari ke hari dalam tempoh 11 bulan yang berlalu daripada bulan Muharram hinggalah kepada petang ini penghujung bulan Dhul Mudah-mudahan berlalunya hari-hari tersebut dalam kerajaan ilahi ia memberikan kita peningkatan iman khasnya meningkatkan ilmu kita meningkatkan takwa kita dan meningkatkan segala kebaikan kita secara penuh keinsafan walaupun dalam kekangan suasana yang tidak menentu daripada sudut pandemik COVID-19 semenjak 480 hari yang lalu lebih kurang belum selesai isu-isunya namun begitu kita harap kita doakan sendi ke kekuatan iman kita bukan merodom tapi sendi kekuatan iman kita makin meningkat meningkat dan makin baik makin sempurna itu yang kita harapkan sesuatu yang mendukacitakan kita kalaulah dalam hidup ini iman kita makin merodom ha, mendukacitakan ilmu kita makin hilang Mendukacitakan Amal kita makin tak konsisten Itu mendukacitakan Sebab itulah kita cuba Nak mempertingkatkan Kekuatan ilmu, amal kita, keimanan kita Kerana Inilah perjalanan kita yang sebenar-benarnya Sesuai dengan topik kita Yang akan kita bincangkan Semenjak beberapa minggu yang lepas Tentang Tasawuf Ataupun Bicara ilmu Tasawuf ini merupakan satu benda penting Kerana proses Membina, membangun, menjana Mengukuhkan hidup ini Perlu melalui proses-proses Yang diajar oleh agama Itu yang paling utama Itu yang paling penting sekali Kerana Allah SWT Telah meletakkan asas-asas utama Dalam kerangka nak menjana Manusia supaya Sampai ke tahap Menjadi insan yang Allah redha bukan murka Allah sayang bukan benci tu yang kita harapkan penghujungnya Allah Allah nak tengok kita berkacamata diradai bukan dibenci Allah cinta bukan Allah murka itu yang kita harapkan maka jalan kita ialah kita kena bangunkan kehidupan dan pasak utama hidup ialah yang pertama jasad kita jasad mesti dijagai supaya apa sehat dan kerana jasad bila sihat Mudah urusan ibadat Ibadat mudah kita tunaikan Nak solat sembahyang Bangun tahajud jam 4 pagi Nak ke masjid berjalan melangkah Mudah Sebab fizikal kita sihat Ini pasak penting Yang kita kena jagai Itu jasad kita Maka jasad perlukan makanan yang sesuai Makanan yang bernutrisi Nutrisi Makanan yang bervitamin makanan yang berprotein dalam maksud makanan-makanan yang membekalkan kekuatan tenaga untuk beribadat boleh bangun jam 3 4 pagi tanpa halangan boleh berjaga berjalan ke masjid tanpa masalah ini kekuatan fizikal pasak pertama perlu dijagai diberi perhatian dan pasak yang kuat dalam kita bina kehidupan ialah nilai dalaman kita iaitu iman kita Bukan setakat jasad Di luar Dalaman kita Iman kita Hati kita Kena diberikan nutrisi Yang sebaik-baiknya Makanan yang sebaik-baik Protein yang cukup Melalui Tasbah Zikir Tahmid Istighfar Dan sebagainya Ini adalah makan roh Makan roh kita Makanan dalaman kita Dia tak harapkan Sekadar makan nasi Lemak Atau birani Ataupun Durian Ataupun Buah-buah Tak dalam kita mengharapkan zikir, tasbih, tahmid, istighfar, taubat pada Allah Azza wa Jalla. Itu makanan roh dalaman kita, iman kita. Dan yang ketiga ialah dalam hidup kita kena pasakkan supaya kita ada lambang fizikal mantap, roh kita mantap dan hidup, iman kita hidup mantap. Ketiga ialah akhlak kita, perwatakan kita, sikap kita, itu akhlak kita mesti juga dijana dengan penjanaan yang baik. Kerana orang beriman itu akhlaknya terpuji. Akmalul mu'minin imanan ahsanuhum khuluqan kata Nabi. Kerana sesempurna orang beriman ialah akhlaknya terpuji. Jadi isu akhlak ni tuan-tuan isu penting. Bila akhlak ni dijagai, diwarnakan warna iman dan agama ilmu, akhlak itu akan muncul akhlak yang terpuji. Hemahnya baik cakapannya, tingkah lakunya, pemakaiannya, itu akhlak. Tapi kalau akhlak tak dijagai dengan warna-warna ilmu iman, rosak. Maka datanglah akhlak-akhlak yang keji. Akhlak-akhlak yang buruk, yang mazmumah. Dalam bahasa, tasawuf dia mengatakan akhlak madhmumah. Itu akhlak yang keji. Ha, datanglah akhlak-akhlak yang buruk seperti berdusta, bohong, menipu, cakap kosong, palsu, locah, melakukan kerja-kerja yang maksiat secara fizikal bergerak ke jalan yang salah menuju ke jalan yang tak betul itu akhlak yang rosak itu nama akhlak madmumah jadi ketiga-tiga hal tadi mesti dijagai dan ini merupakan rumusan penting dalam konteks tasawuf iaitu fizikal kena kokoh mantap roh dalaman kena kuat dan jitu akhlak pun kena padu dan baik sempurna. Ini gabungan. Selagi kita gabungan tak boleh perpisah. Kalau dipisahkan antara jasad dengan ruh, ruh dengan akhlak, dia tak akan jadi manusia lah kita ni tuan-tuan. Bagaimana nak jadi manusia kita? Bayangkan kita dalam kehidupan beragama, katalah bajasadnya kuat dan padu. Orang kata sadul bahasa sekarang ni. Ya, lari pun tak letih. Naik tangga pun tak penat. Sadul. Dalam keadaan fizikalnya sadu Tapi rohnya kosong Rohnya zero, kosong, rosak contohnya Hatinya penuh dengan keburukan, kejahatan Tak ada pengisian iman, ilmu Agak-agak jasad tadi sempurna ke tidak? Sementara pun akhlak pun buruk Dusta tipu berlaku dalam dunia Jadi rosak Tak cukup dengan kekuatan fizikal semata-mata Sementara juga dalam beragama ini Ruhnya cantik, baik, sempurna Dengan segala-gala ilmu dicari Dimasuk dalam Tapi fizikal pun tak pernah elok mana Tak mantap Fizikal pun lemah memanjang Pun tak berapa mantap juga Macam mana kita beribadat dengan begitu gagah Begitu mantap kalau fizikal tak kuat Nak bangun jam 3 pagi Nak berjalan ke masjid Tengah-tengah kepanasan memancar cahayanya Tak larat kita berjalan setengah minit Pening, tumbang bangun pukul 3, tak larat kuatan, tidur balik, akhirnya tak terbangun maknanya kekuatan roh tadi kalau tak diserah jasa yang kuat, tak lengkap apalagi, kalaupun akhlaknya baik dia mungkin akhlak baik, akhlak tak suka menipu, tak suka tekak orang, bagus tapi roh dalamannya kosong, Quran tak dibaca zikir tak ada, contohnya iman tak mendalam, di samping fizikal pun tak elok hanya akhlaknya baik tak boleh kata orang, contohnya pun tak sempurna. Ha jadi nampak tuan-tuan, gabungan ini, gabungan mesti diselaraskan ketiga-tiga unsur tadi. Itu jasad yang sempurna elok baik, roh keimanan yang lengkap dan sempurna jitu, ketiga akhlak yang padu yang sempurna baik. Ini merupakan elemen-elemen pentinglah dalam kehidupan beragama kita kerana itulah pembawaan yang dicernakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai seorang yang hebat tolak dan contoh kepada kita dalam semua aspek maka datanglah ilmu tasawuf dalam kerja untuk menjana, membina dan mewatakkan manusia dengan watak-watak mukmin sejati mewatakkan manusia dengan watak mukmin, watak muslim yang sejati inilah cabaran kita yang berada sama kita sekarang dan alam wassalam kepada semua saudara saya Nur Azhar yang tak pernah miss program saya pagi tadi pun bersama ya Nurul alhamdulillah eh, saudara Azman alhamdulillah Diana Lisa Mar WHKN ya Faridah binti Umar ramai alhamdulillah dan khas surah An-Nur yang telah uh, eh, pinkan pada tuan-tuan infak dana surah An-Nur fasa 3A untuk pembangunan surau mereka perlu lagi dalam sekitar belasan ribu lagi untuk renovation surau supaya lebih lengkap tuan-tuan bolehlah menyumbang ini pun kerangka untuk membina hati ni. Tuan-tuan memberi dana kepada Bank Islam melalui surau, dana surau ni dengan nombor yang tertera itu ini adalah kerangka kita membina hati. Kerana orang yang suka infak hati bersih. Betul tak? Orang suka infak hatinya mulia. Orang suka infak mana jiwanya tenang. Orang suka infak maknanya dia dalam redha Allah azza wa Jalla. Orang suka infak mandinya dalam kerangka hidupnya Allah sayang kasih Dan orang pun sayang kasih Dan orang yang suka infak dia sedang mencari keberkatan hartanya Sikit Allah beri keberkatan banyak petang lagi Orang infak ini dia sedang meneroka jalan ke syurga Dengan cara mudah di padang Allah akan buka pintu syurga dengan mudah sebab apa? Laluannya dipermudah oleh infaknya Zillul mu'mini yawmal qiyamati sadaqatuh Kerana payungan di pada masyar Sedekah kita sumbangkan Ni antaranya Bank Islam Untuk infak dana surah An-Nur Fasa 3A Online kan saja Dunia sekarang dia online Sekarang dunia online bukan sekadar derma Makan pun online sekarang ni Ya Order makanan pun online Tak apalah Tuan-tuan puan-puan semua Jadi tu uh, Pemukadimah perbincangan saya petang ni Tentang bagaimana kita nak kena bina kuatan yang bersifat secara global ataupun secara total daripada sudut fizikal, jasad disertakan roh yang kuat, iman yang mantap dengan akhlak yang padu, akhlak yang mulia dan jitu Gabungan inilah yang masuk dalam kerangka Tasawuf cuma kalau terus Tasawuf ini kita nampak hati saja tapi sebenarnya tidak, dia berangkum kesempatan cuma kita fokus pada hati dan jiwa dalaman sebab itulah asas yang utama sekali kerana kata Imam Al-Ghazali rahmatullahi alaihi bila manusia terbangun jiwanya hatinya dalamannya dia akan dapat membina -mem -mem luaran-luaran yang lain baik luaran fizikal ataupun luaran akhlak akan terbangun terbina memanglah kita tak nafikan bahawa itulah hakikat sebab tu kita mukadimah ayat tadi kalau tuan masih ingat dalam surah apa tadi Asy-Syu'ara 88 kan. Allah kata apa dalam ayat tadi kepada kita tuan-tuan? Kita boleh tengok baliklah. Ya. Allah sebut tadi apa dia? Yauma la yanfa'u malun Asy-Syu'ara 88 89. Yauma la yanfa'u malun wa la banun illa man attallaha biqalbin salim. Allah kaitkan kemenangan manusia di hari akhirat nanti Kena faktor apa? Illa man attallaha biqalbin salim kecuali yang datang menghadap Allah dengan hati yang sejahtera hati yang hidup hati yang bercahaya hati yang berilmu hati yang beriman hati yang bertakwa hati yang penuh kebaikan kemuliaan hati yang sentiasa dekat dengan agama sehidupnya ini orang yang kata Allah selamat daripada masyar bukan faktor anak pinak kekayaan harta tidak kata Allah yawma la yanfa'umalun wala banun illa man atallaha biqal bin salim kecuali orang datang pada Allah dengan hati penuh sejahtera maknanya kebangkitan di hari akhirat, Allah perkirakan kita di mana kekuatan iman yang kita bawa. Iman yang berada di jantung hati kita. Ketika itu, selamat kita kerana iman lengkap, amal kita lengkap, dan hati kita bercaya, bersinar dengan kebaikan pahala redha rahmat Allah Azza wa Jalla. Ini merupakan fasa penting ni Dan fasa ini fasa yang bukan main-main lah. Satu lah kata Imam Musyuti Rahmatullahi alaih. fasa itu fasa yang begitu kritikal. Bila manusia Allah bangkitkan semuanya di pada masyar. Yuh nasu hufatan uratan. Dalam keadaan kita bangkit, keadaan tak berpakaian pun. Bahkan jalan kaki tanpa selipar pun. Itulah kita di pada masyar. Fasa itu, fasa yang paling kritikal pada dia? Sebab Allah bukan lagi pandang bangsa apa kamu. Pangkat kamu tahu mana? Harta banyak mana? Kamu ni keluarga hebat-hebat ke tidak? Keluarga ternama ter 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 ke tidak? Hartawan ke tidak? Kamu putih ke kulit? Hitam ke kulit? Berbeza kulit kamu yang selama ini. Allah tak pandang itu. Baik bangsa keturunan, Allah pandang kepada kita. Macam mana iman kita? Hitam ke kulit kamu? Kayakah kamu? Miskin kamu? Kemana iman kita pada hari itu? Kita bangkit dengan keimanan itu fasa penting. Dan fasa itulah jadikan kita keadaan tak menentu. Melainkan, orang yang memang menghadap Allah dengan iman yang cukup dia akan boleh keselamatan akhirnya bila sampai masa Allah akan jemputnya untuk bersama dengan as-salihin minal anbiya wal mursali di kalangan al-ulama di kalangan al-anbiya di kalangan Nabi Nabi Rasul Rasul dan orang-orang alim as-sadiq macam-macam fasa tu fasa penting jadi kita sebelum sampai ke situ kita nak selesaikan sekarang ni jadi tuan-tuan dalam kesempatan yang ada petang ini Itulah saya punya mukaddimah Yang saya kira Mukaddimah itu dah masuk ke dalam suatu Fasa penting dalam tajuk kita petang ini Iaitulah saya nak sebut tentang Soal tasawuf Bagaimana kita nak Nutrisikan hati kita Kita nak nutrisikan Nutrisi, tuan-tuan faham kan? Kita rusikan hati, kita nak hidupkan hati dengan nutrisi Pemakanan yang cukup Dengan protein yang betul Dengan vitamin yang lengkap Dengan dia punya punya suplemen yang sebaik banyak dia berkait belaka ke tuan-tuan suplemen pemakanan paham pemakan ini merupakan benda yang kita kena tengok dalam kerangka pina hati tapi kita hari ini minta maaf lah kan komen lah sikit petang ni kalau tidak mengantuk kita jaga suplemen yang kita nak makan apa nak minum apa suplemen kita kadang-kadang penuh meja tu baik meja di rumah meja di dapur meja di di, di dalam bilik contohnya Suplemen macam-macam Yang ni, yang ni, yang ni, yang ni Saya pun tak tunjuklah suplemennya Ada terbiasa sekarang ni tiap, tiap malam makan Tak payahlah sebab jadi camping pula Yang tu, yang ni sampai 4-5 suplemen Sebab kita berfikir untuk Sehat walafiat, Betul tak? Betul lah Fizikal supaya mantap Tak kena penyakit cara mudah Sementara pula dalam suasana pandemik COVID-19 ini Kita cari suplemen-suplemen Yang boleh mengekalkan kita punya Antibodi mengukuhkan kita punya kekuatan fizikal, kekuatan dalaman untuk terhalang pada pandemik COVID atau jangkitan virus COVID. Contohnya, usaha kita bukan takat doa-doa saja, suplemen kita cari. Ya? Air mineral macam kita minum, bukan mineral biasa, mineral yang mungkin mahal contohnya, ataupun suplemen macam-macam. Sebab kita fikir untuk kita punya kesihatan. Orang kata suplemen ni bagus ni, suplemen ni bagus, tak ada habis yang dah belum makan lagi, tak ada habis, beli yang baru. Akhirnya, temaja sampai lima enam botol sebetul baru habis pun sebab so, apa semua orang kata ini bagus ini terbaik orang pula pandai nak berniaga pandai dia bercakap akhirnya kita terpesona terpegun akhirnya terbeli terbeli tak termakan akhirnya tak ter ha, nah, itu dia tapi tak apalah ada orang makan pentingnya apa kita nak kesihatan baik suplemen penuh meja faktor sihat tapi kita perasan ke tidak suplemen-suplemen ataupun nutrisi, nutrisi untuk hati untuk keimanan dalam kita Hari ini kadang-kadang kita tak teringat, kita terlupa kita terlalai, kita tak terfokus, minta maaf lah tuan-tuan ya? betul tak betul saya lah, ni kalau betul, kita uh, cik hatiah syafi'i, betul ustaz makan sapi yang betul lah tu untuk kesihatan, untuk tak mudah mengantuk, untuk nampak muda ya umur dah 60, supaya nampak 53, apa ya ha umur dah 60, minta nampak muka macam 25, memang lah Suplemen macam apa Semua dicari Ya dengan make up-make upnya Baik tak kira lah Yang penting lah kita faham Suplemen untuk kebaikan fizikal kita Tapi bayangkan tuan-tuan Ada suplemen nutrisi Yang kita mesti lakukan untuk Hidupkan hati kita Supaya jangan mati Jangan sakit Jangan kacau hati kita Jangan rosak Baik Antara sesuatu yang kita kena fikir Dalam soal nutrisi hati ni di dalam bidang ilmu tasawuf yang pastinya kita nak jadikan hati kita bersih segar hidup dan bercahaya kita nak bangun hati kita supaya bersih segar hidup dan bercahaya ini sifat hati yang berjaya ada kebersihan di dalamnya ada cahaya mancar di sebaliknya ada nilai tambah di sudut keimanan kita itu yang kita nak bangunkan supaya sihat bersih segar dan hidup baik dalam kerangka itu tuan-tuan kalau kita tengok dalam beberapa tulisan para alim ulama dalam bidang tasawuf apa nutrisi hati yang boleh hidupkan hati yang pertama ialah zikir dan baca Al-Quranul Karim zikir dan membaca Al-Quranul Karim ini nutrisi bagi hati Hidupkan hati, segarkan hati, cahayakan hati dan jadikan hati makin hidup dengan ketakwaan antara nutrisinya adalah zikir dan membaca Al-Quranul Karim. Seorang ulama besar bernama Ibnu Al-Qayyim, Ibnu Qayyim, Ibn Qayyim Al-Jauziyah dalam kitabnya Al-Wabil As-Sayyib ini kitab beliau Al-Wabil As-Sayyib kata Ibnu Qayyim Al-Jauziyah menyebutkan sebanyak 80 faedah zikir. Bukan satu. Disebut dalam kitab Al-Wabil As-Sayyid kata Al-Imam Qayyim 80 faedah berzikir ini. Yang semua hati belaka, nutrisi nutrisi pada hati, nak bina, nak caikan hati, nak lembutkan hati, nak takwakan hati kita. Allahu akbar. Tapi di antaranya ialah di antaranya kita sebutlah dalam ringkas sebab kita ni ceramah ringkas bukan bentang kitab sampai berjam-jam hanya sekadar 40 minit saja sekadar berbaki lagi dalam sekitar suku jam saja lagi kita ambil yang ringkas tapi padat insyaAllah untuk kita amalkan segera lepas pada ceramah ni boleh amalkan tak tunggu besok dah sudah. sekarang petang ni malam ni maghrib nanti kita amalkan antaranya ialah zikir adalah makanan pokok bagi hati dan roh kata Ibn Qayyim Jauziah zikir adalah makanan pokok bagi hati roh makna makanan utama datanglah apa saja makanan yang paling utama bagi hati ialah dia nak zikir dan tasbih tahmid kepada Allah Azza wa Jalla dan ia merupakan makanan utama apa dia? zikir kepada Allah Azza wa Jalla dan katul qayyim apabila seorang hamba kehilangannya ia seperti tubuh yang tidak mendapat makanan pokok bagi utama ini gambaran dia kalau kita kehilangan zikir hidup tanpa zikir hidup tanpa zikir tasbih tak ada ia seperti tubuh yang tidak mendapat makanan utama diibaratkan kita ni macam tak makan makanan fizikal kita ni perlu nasi goreng contohnya nasi biryani nasi arab contohlah ni contohlah tak ada apa ni nak tak nak pagi nasi goreng tengah hari mungkin nasi Arab malam mungkin roti roti pau contohnya ataupun roti goreng contohnya jadi kalau kita tak zikir seolah-olah kita punya fizikal tak makan makanan tak makan nasi tak makan kuih kalau, makan, kalau fizikal tak makan makanan apa akan jadi fizikal lemah lembek letih boleh bawa kepada kemudaratan tapi kerana makanan masuk fizikal kita gagah sihat macam itulah hati kita hati bilik. zikir tak masuk umpama makanan makanan umpama tubuh yang tak ada makanan tadi itu gambaran menarik daripada Imam Ibn Qayyim al jauziyah jadi kalau kita boleh berikan kita punya fizikal dengan makanan yang cukup rapi cukup sempurna cukup selesa cukup baik tolonglah kita berikan makanan kepada hati kita dengan zikir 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 tasbah tahmid kepada Allah Azza Wajalla. ini kata Ibn Qayyim al jauziyah yang kedua dia kata apa Antara faedahnya Zikir dapat mengusir syaitan Dan menundukkannya nah, Itu dia Sambil zikir dapat kukuhkan hati Yang mungkin sakit yang buta tadi Dengan sebab zikir Hati bercahaya dan hidup Yang kedua ini Zikir dapat mengusir syaitan Dan menundukkannya Ini kata Al-Imam Ibn Qayyim al Jauziyah Dalam kitab Al-Wabil As-Sayyid Tuan-tuan sekalian Ha, ini satu benda yang hakikat yang kita nak kena ingat betul-betul. Sebab satu antara cabaran utama yang boleh membusukkan hati, yang boleh mematikan hati, yang boleh mencederakan hati, yang mencacat hati ialah kerana syaitan ganggu malam siang. Dan syaitan tapaknya di mana? Di hati. Bukan di mata semata-mata, bukan di telinga semata-mata, tapi di hati. Walaupun kata para ulama mata boleh jadi mengantuk kerana syaitan ganggu, telinga jadi pekak kerana syaitan ganggu, tapi hakikatnya lah syaitan suka untuk bertapak di hati manusia. Itu tempat paling utama dia suka. Soal mata mengantuk kerana hati dah tak berapa nak betul. Betul orang mudah mengantuk, baca Quran jadi mengantuk. Quran baru tiga, tiga baris je. Dah mula dah mengantuk. Tapi buka FB, setengah jam tak rasa apa, dua jam tak rasa apa, tak mengantuk. Celik mata luas. Sebab so syaitan bertenggik di mana? Di hati kita. Bila syaitan tinggal di hati kita, di wasat hati kita, saluran kosong kita dah mula sampai ke mata. Mata jadi mengantuk, tak nak baca Quran dah. Telinga pun tak dengar dah benda-benda sifat cerah macam ni. Dia suka dengan lain. Sebab dia menenggik di hati kita, kalb kita ini. Ini yang disebutkan para ulama, bahawa syaitan bila dia masuk, serangan pertama ialah ke hati manusia. Innal qalba yasda'u kama al ya hadid kata Nabi Sallam. Syaitan boleh mengarak. <coughs> sorry, innal qalba yasda hati boleh berkarat. Kama yasdaul hadidu bagaimana berkarat sebatang besi. Nabi Sallam dia yang sah. Innal qalba yasda kama yasdaul hadidu. Syait bahkan, apa ni, hati boleh berkarat bagaimana berkarat sebatang besi. Hati berkarat Kenapa perkara sebab syaitan duduk berak situ. Saya beri terjemahan itulah tuan-tuan mudah faham. Syaitan duduk berak atas hati kita. Jadi hati kita berkarat daripada hati bersih jadi berkarat, hati kotor, hati baik jadi kotor, hati yang cahaya jadi hitam pekat. Kata Nabi, bagaimana hati kita berkarat macam berkarat batang besi. Batang besi yang kita letak di jalanan, di bawah ambon yang datang belah-belah pagi, kemudian matahari datang dengan hujan panas besi yang cantik cantik akan berkarat sampai masa tunggu seminggu dua minggu berkarat itulah hati kita sebenarnya jadi sebab itulah maka zikir ini adalah dia boleh mengusir syaitan menundukkan kejahatan syaitan bahawa kita bila sebut kalimah-kalimah yang terpuji dalam agama contohnya a'udzubillahi minasyaitanir rajim ta'awudz kan Nabi ajar kita supaya banyakkan ta'awudz dalam kesempitan banyakkan ta'awuz Dalam keadaan kamu tertekan banyakkan ta'awuz Dalam kamu tak rasa tenang hati banyakkan ta'awuz Ta'awuz apa ni ta'awuz? Ta'awuz maknanya ucapkan bacaannya A'udzubillahi minasyaitanir rajim Aku mohon berlindung dengan Tuhan daripada syaitan yang dirjam Syaitan durjana Maknanya apa? Kita minta Allah jauh kita daripada gangguan Yang meresap di jantung hati kita ini kata Ibn Qayyim ni kata apa? Juga menjadi kelidah menjaga kita diradu oleh Allah Azza wa Jalla. Selain itu, zikir juga menghilangkan kesedihan dan kegelisahan dari hati. Ha, nah, tengok tuan-tuan. Mendatangkan kegembiraan, memberikan cahaya bagi hati dan wajah, memberikan kewiwaan dan keindahan, mendatangkan kecintaan kepada Allah, ketakuan kepadanya, inabah yang kembali kepada Allah Azza wa Jalla, dan menjadikan kita hamba yang akan diingati oleh Allah. Allah ingat kepada kita. Firman Allah SWT dalam surah Al-Baqarah 152. Al-Baqarah 152 Allah kata apa? فَذْكُرُونِ أَذْكُرْكُمْ Maka ingatlah kepadaku, aku ingat kepada kamu, hei manusia. Ingat macam mana? Zikir tak Bila zikir kepada Allah, hati percaya Allah mudah ingat kita dan kita takkan lupa ia Allah Azza wa Ini satu. Jadi yang pertama ialah zikir baca Quran. Baik. Mungkin kita tidak sempat untuk bincang yang lain pada petang ini. Saya ini tapi tak apa tuan-tuan. Benda ini benda asas utama. Sebab itulah kekuatan zikir, zikir, zikir tasbih ini jangan bimbang. Dia menjadi satu nadi jantung kepada kita untuk kita dapat titik-titik perubahan hati dan jiwa kita ke arah kebaikan bahkan berikan kita kekuatan nutrisi tadi kepada kehidupan yang senang, tenang dalam ujian pun rasa tenang dalam gelabah macam ada keterangan. Ada sebab Allah tidak sia-siakan orang yang beriman kepadanya. Contoh satu hadis Nabi Sallam, satu hadis ni menarik hadis ni daripada Abu Rara Allahu Anha Hadis datang daripada Abu Rara. Riwayat daripada Al Imam Bukhari dan Muslim hadis sahih sangat-sangat sahih tuan-tuan ya. Hadis berbunyi begini. Ini antara bicara lisan, lidah zikir tadi. Amalan kita lakukan, amalan yang kita patut lakukan. بس كتب كان بس مغرب انت ان شاء الله من قال ابو رضي الله عنه من قال لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير في اليوم مئة مره كانت له عدل عشر رقاب وكتبت له 100 حسنه

catat dua-dua tak boleh wallahu alam sekian itu dah saja ya macam mana catat pun tak boleh ingat tak boleh sekian wallahu alam tapi tak apa sebab kita ada rekod ni kita dengar baliklah ya sebab kita by rekod ini by live kita dengar balik ini di minit yang berapa ni ini di minit yang ke-35 ini saya nak bincang ini ayat di minit yang ke-35 tuan-tuan boleh semak dalam live dalam dalam recording kita ini minit 35 boleh check balik Bait 35 eh? Ya. Apa kata Nabi Sallam Terjemahnya Barang siapa yang mengucap kalimah Apa kalimahnya La ilaha illallah wahdahu la asyarikalah Lahul mulk Walahul hamdu Wahuwa ala kulli syai'in qadir Ini ayatnya Ini ayatnya Ini ini kalimahnya Ini zikirnya La ilaha illallah wahdahu la asyarikalah Lahul mulk Walahul hamdu Wahuwa ala kulli syai'in qadir La ilaha illallah wahdahu la asharika Lahu lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir setiap hari sebanyak 100 kali 100 kali hari bermakna 24 jam bukan sekali sebut 24 jam itu 100 kali jadi kita boleh bayanglah keluasan masa yang ada itu kita lengkap 100 kali bacaannya apa bacaannya ulang balik La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sapa baca satu sekali sehari semalam, nuscaya ucapannya itu menyamai pahala membebaskan sepuluh hamba. Pahala besar sekali. Bebas sepuluh hamba tuan-tuan bukan seorang. Juga ditulis baginya seratus kebaikan dan akan dijaga daripada gangguan syaitan sampai ke malamnya 100 kebaikan kita dapat pahala pada Allah ni besarlah 100 kebaikan macam mana Allah makaya yang penting pahala dapat dan syaitan tak boleh ganggu kita ini yang utama ni isinya kita nak ialah syaitan tak boleh ganggu sampai ke malamnya Allahu akbar tidak ada seorang pun mengamalkannya kata Nabi suatu lebih baik darinya selain seorang itu mengucap lebih banyak darinya maknanya orang yang ucap kalimah tadilah apa dia kalimahnya la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kata Nabi tak ada lebih betul lagi orang ni paling baik sangat-sangat dah sebab dia boleh ucap kalimah tu seratus kali sehari semalam tuan-tuan sekalian Artinya dalam kesempatan kita berbicara tentang ini, ini satu benda yang nampaknya ringkas tapi agaknya lah dia memberi kita kepadatan dalam bab ilmu dan amal salih kita insyaAllah. Kita nak jadi hati bersih hidup tadi dan kehidupan hati bergantung atas zikir kepada Allah. Terutamanya kalimah tadi lah. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku walahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sekurang-kurang ini amalan yang kita kena lakukan secara ber, secara peribadilah Peribadilah nak bergambar-gambar Islam tetapi pribadi kita dalam kerangka kita nak menjana sebuah kehidupan yang Allah redha bukan murka Allah selamatkan kita daripada gangguan dan kejahatan baik terakhir satu lagi kata-kata yang cukup menarik kepada Nabi Sallam bersanan lebih kepada kita ialah daripada Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Ini satu hadis yang sekiranya penting untuk saya tutupkan perbincangan petang ini dalam masa yang terbatas sudah menghampiri 40 minit berbincang kita petang ini dalam kelas asar online ini Nabi bersabda kata Nabi kata apa? daripada Jabir bin Abdullah Jabir bin Abdullah atau bin Abdullah menyatakan bahawa Nabi telah bersabda dalam hadis daripada siapa? daripada hadis Tirmizi. Hadis sahih juga, kuat juga hadis ini. Kata Nabi, "Man qala subhanallahi bihamdihi, ghurisat lahu nakhlatun fil jannati." Siapa yang baca tiap hari Pagi, petang, malam, siang Subhanallah wa bihamdihi Subhanallah wa bihamdihi Ini antara ucapan zikir lepas mayang ni Paling tidak subhanallah tu Siapa yang baca zikir ini Malam siangnya kata Nabi Nusjaya Ditanamkan baginya Sebatang pohon kurma dalam syurga Seolah kita bila zikir tu Sedang cucuk tanam kurma dalam Sebatang kurma dalam syurga Dia akan hidup selama kita hidup sampai kita batik akan tegak berdiri. Kenapa? Kita baca kalimahnya subhanallah wa bihamdihi subhanallah. Soalnya kita sedang menanam pokok kurma dalam syurga. Dah syurga dah. Ada pokok kurma pula. Ini subayangan tuan-tuan, kelebihan-kelebihan nanti kita Wallahualam... Jadi mudah-mudahan kesempatan yang ada petang ini dalam masa yang terbatas, beberapa minit saya berbicara dalam kelas online tu lemadai. Setiap lebih masa yang cukup sekadar itu sahaja kerana kita nak ringkas dan padat boleh kita ambil makna pengertian kita ambil sama dengan harapan doa kepada Allah mudah-mudahan hati kita makin bercahaya ilmu kita makin mantap hidup kita makin diradai akhlak kita makin mulia jasa kita pun dalam keadaan seolah-olah dan kita yang utama sekarang jauh daripada wabak penyakit COVID-19 itu yang kita harapkan sangat kedua kiri kanan sekarang ini kematian pun meningkat hari ini setelah pasti kematian berapa semalam 74 orang kematian pun dah jangka kematian covid dah sampai 5000 orang dah sekarang memang memang satu angka yang begitu mendukacitakan kita seharian sampai puluhan 80 90 orang ni ini ancaman yang kita takut berlaku pada kita mohon kepada keselamatan yang sedang diuji sakit mohon kesembuhan yang setelah sakit kita mohon Allah berikan semua terbaik dan kita yang seorang fiat jangan diuji Allah dengan sesuatu yang menakutkan kita Wallahu a'lam. Walla. أقول قولي هذا استغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه وغفر الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم لك الحمد كما ينبغي li jalali wajhika wa 'azimi sultanik Allahumma rabbi akrim ya rahman ya Manan, ya mujib as-sa'ilin Allahumma amin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin sedikit tuan-tuan di penghujung ni saya lupa nak sebut tadi bukan lupa pun memang saya tak pernah sebut tapi di penghujungnya kita akan masuk satu Zulhijjah besok dan Nabi bersabda bahawa 10 pertama bulan Zulhijjah itu malam Malam inilah sampai ke 10 sudah jadi kata Nabi hari-hari untuk kita buatkan amal-amal salih sebanyak banyaknya puasanya, zikirnya, tasbihnya, tahmidnya dengan setakat ramunya, dengan taubatnya ...perbanyakkanlah... malam siang siang ke malam secara ringkasnya hari-hari 10 ini penting untuk kita mendekati Allah Azza Wajalla dengan penuh kesungguhan satu kelebihan nanti kita mudah-mudah Allah berikan kekuatan insya Allah dengan tasbih, tahmid, puasa khasnya puasa pada hari 19 Zulhijah nanti. Ikut kalender kita 19 Zulhijah akan, akan jatuh pada 19 hari bulan lah Julai. Hari Isnin 19 Zulhijah tengoklah kepada pengumuman kerajaan -kera berkuasa tapi itulah hari wukuf Arafah kita diminta sangat-sangat untuk berpuasa Nabi sabda Allah ampunkan dosa kita yang lepas akan datang insya-Allah. Itulah harapan kita Allah berikan kita kekuatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.